5 sebab kenapa anda perlu minum air kelapa muda setiap hari. Nombor 1, ianya padat dan lengkap dengan trace minerals dan juga electrolytes seperti kalsium, magnesium, sodium dan juga potassium, menjadikan ianya minuman energi isotonik terbaik daripada alam. Nombor 2, air kelapa muda juga baik untuk kesihatan jantung kerana tinggi dengan potassium yang penting untuk menstabilkan tekanan darah dan bantu fungsi kerja jantung. Nombor 3, ianya juga baik untuk kesihatan tulang kerana tinggi dengan kalsium boleh mengelakkan berlakunya masalah kerapuhan tulang yang dinamakan sebagai osteoporosis. Nombor 4, air kelapa muda juga baik untuk membantu masalah batu ginjal kerana efek daripada flushing out dan detox mineral-mineral yang boleh membentuk batu-batu ginjal selain daripada mengurangkan risiko jangkitan kuman di saluran kencing. Nombor 5 terakhir, air kelapa muda juga baik untuk mereka yang ada masalah anxiety, depression dan juga insomnia atau sukar tidur kerana tinggi dengan magnesium boleh meningkatkan hormon melatonin, iaitu hormon yang boleh membantu kita untuk tidur dengan lebih lena.